Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi sambungan siri penjelasan ke atas buku saya 47, Persoalan Kadar dan Kodok. Kita sekarang masuk ke soalan ke-9, yang ini kenapakah ada takdir baik dan buruk? Soalan ini merujuk kepada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud dan engkau beriman kepada takdir sama ada yang baik mahupun yang buruk. Satu catatan bagi para penonton yang baru saja menonton video ini dialu-alukan, dijemput namun sangatlah dicadangkan, sangatlah dianjurkan untuk menonton dari siri pertama supaya anda dapat faham dengan baik. Sebab ini ini adalah video bersiri. Jika terus masuk ke video ini, ada kemungkinan berlaku salah faham atau bertanya soalan yang sebenarnya telah saya jawab dalam video, telah saya jelaskan dalam video-video sebelum ini. Baik, terhadap persoalan ini, kenapakah ada takdir baik dan buruk? Semua nama dan sifat Allah subhanahu wa ta'ala adalah baik. Jika dikaji nama-nama dan sifat-sifatnya, semuanya baik dan memiliki pengertian yang baik tidak ada di antara nama atau sifat itu yang jahat, buruk, zalim atau apa-apa yang seumpama. Hakikat ini turut dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam salah satu doa iftitah solat malam yang baginda baca ya. Ini berdasarkan sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya, hadis nombor 1290. Doa iftitah itu panjang tamun, namun antara kandungannya ialah labbaika wa sa'daika wa khairu kulluhu fi wa laisa ilaika. Yang bermaksud aku penuhi panggilanmu dengan penuh kebahagiaan, kebaikan semuanya di tanganmu dan keburukan tidaklah disandarkan kepadamu. Atas dasar ini, semua takdir Allah adalah baik. Di antara takdir Allah itu ada yang baik seluruhnya dan ada yang buruk pada zahirnya. Namun, di sebalik itu yang dikendaki oleh Allah tetap baik. Ha, ingatlah ya, perkataan di sini, ada takdir Allah yang pada zahirnya, maksudnya pada pandangan manusia, pada pemikiran manusia. Ia seolah-olah sesuatu yang buruk. Namun, yang sebenarnya dikendaki oleh Allah adalah tetap baik. Contoh yang masuk dikemukakan ialah umpama doktor yang memberi suntikan kepada pesakit. Doktor tersebut asalnya baik dan inginkan, inginkan kebaikan kepada pesakitnya. Namun suntikan yang diberikan melahirkan rasa sakit dan ini dianggap oleh pesakit sebagai satu keburukan. Namun di sebalik keburukan itu tetap terkandung kebaikan yang ini suntikan itu dapat merawat dan insya-Allah dengan izin Allah memberi kesembuhan kepada pesakit. Okey ini contoh yang lazim contoh yang ada kaitan dengan kerjaya saya kalau berlaku sesuatu kelewatan seperti baru-baru ini dalam penerbangan saya yang lepas daripada Narita ah dari Narita Tokyo hendak balik ke Kuala Lumpur ketika di Narita ketika penumpang sudah pun mula boarding ataupun memasuki pesawat baru dapat dikesan salah satu tayar Ayat kapal terbang itu mengalami kebocoran yang perlahan ataupun slow leakage. sebab tu pada awalnya tidak dikesan tetapi kemudian barulah dikesan. Maka sebagai langkah keselamatan hendaklah ditukar kepada tayar yang baru. Dan proses menukar tayar itu mengambil kira-kira satu jam. Okey, nak tukar tayar kapal terbang bukan macam nak tukar tayar kereta lumba Formula 1. Beberapa saat saja boleh tukar. Jadi ia mengambil masa satu jam. Jadi Kelewatan satu jam itu yang dikesan pada minit akhir bagi para penumpang pada zahirnya macam tak baguslah apa ke ni kan. Nah, ha, tetapi sebenarnya ada kebaikan di sebaliknya iaitu keselamatan para penumpang dengan izin Allah. Okay, ha, jadi ini sebagai contoh. Okay. Maha suci Allah daripada sebarang kesamaan dengan makhluknya. Itu sebagai contoh-contoh saja. Tapi kalau kita rujuk dalam Al-Quran, kita boleh rujuk dalam surah Ar-Rum. Surah yang ke-30, ayat yang ke-41. Di mana Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Zuhar fasadu fil barri wal bahri bima kasabas aidin nasi liyuziqahum ba'dal lazih liyuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un Maksudnya, telah timbul, telah zahir perbagai kerosakan dan bala bencana di darat dan di laut dengan sebab apa yang telah dilakukan oleh tangan manusia. Timbulnya yang demikian kerana Allah hendak mereka, hendak mereka merasai sebahagian dari balasan perbuatan-perbuatan buruk yang mereka telah lakukan supaya mereka kembali yakni insaf dan bertaubat. Berdasarkan ayat di atas, Allah mentakdirkan bencana ke atas manusia. Pada ukuran manusia, bencana alam adalah sesuatu yang buruk. Lalu mereka menilainya sebagai satu takdir yang buruk. Namun di sisi Allah ia tetap baik kerana dengan takdir tersebut Allah berkehendak sebagaimana di hujung ayat la'alla la'allahum yarji'un supaya mereka kembali ya kembali insaf dan bertaubat. Okey ini satu contoh. Contoh kedua daripada Al-Quran ialah surah An-Nisa ayat yang ke-19 rangkap yang terakhir. Ayat ke-19 rangkap yang terakhir di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا Kemudian jika kamu merasa benci kepada mereka, yang ini kepada isteri kamu, boleh jadi kamu bencikan sesuatu sedangkan Allah menjadikan apa yang kamu benci itu kebaikan yang banyak untuk kamu. Okay. Meskipun ayat ini merujuk kepada aa, perasaan seorang suami kepada isteri, namun secara lebih umum, setiap pasangan itu akan merasai ada sesuatu yang tidak disukainya pada pasangannya itu. Namun, seperti yang Allah firmankan, boleh jadi kamu benci sesuatu, sedangkan Allah menjadikan pada apa yang kamu benci itu kebaikan yang banyak. Saya bagi contoh. Katakanlah pasangan suami isteri, salah satu pasangan malah solat. Enggan solat ataupun uh, lewat selalu lewat melaksanakan solat. Jadi bagi pasangan yang tu katakanlah suamilah okay? suami ni yang culah solat solat lewat, akhir waktu solat cincai, tidak mahu pergi ke masjid atau surau berjemaah jadi perkara ini dibenci oleh isteri, apalah suami aku ni kan namun Allah menjadikan pada itu kebaikan yang banyak, apakah kebaikan itu apabila isteri berterusan memberi nasihat kepada suami untuk melaksanakan solat pada awal waktu, apabila isteri berterusan, menasihati suami untuk pergi ke masjid atau surau surau melaksanakan solat secara berjemaah. Jadi dalam rangka isteri itu tetap bersabar, memberi nasihat, memberi teguran, ada kebaikan baginya di mana teguran dan nasihat itu menjadi pahala, menjadi amal satu amal soleh baginya. Ah yang ini satu contoh. Okey, namun perkara yang dibenci itu ada limitnya. Katakanlah salah satu pasangan melakukan perkara yang mungkar yang berterusan. Katakanlah tadi suami yang culas solat, maknanya dia solat tapi di akhir waktu. Tetapi uh, tak nak pergi solat berjemaah. Tapi kalau kes yang lebih serius, yang ini dia langsung tak nak solat. Ha, uh, okay. Dah diberi teguran, dah diberi nasihat, dia langsung tak nak solat. Uh, jadi ini satu perkara yang lebih serius yang boleh dipertimbangkan. Ya. Boleh menjadi salah satu sebab untuk dipertimbangkan perceraian. Sebab tidak boleh hidup dengan seseorang, salah satu pasangan yang berterusan. Sengaja tidak mahu solat. Okay, jadi, bezakan antara yang solat akhir waktu, solat cincai, solat yang tidak mahu pergi masjid dan surau dengan yang langsung tidak mahu solat. Yeah? Jadi, bukan semua perkara yang kita benci terhadap pasangan kita itu, kita terus bersabar dan terus aa, memberi teguran dan nasihat. Ada sebahagiannya, katakan contoh lain, aa, suami asyik pergi berjudi. Telah pun ditegur, telah pun ada nasihat, terus dia berjudi. Terus dia berjudi, terus berjudi. Kan? Pergi kasino, pergi apa ke. Maka, after a certain time limit, bila dinasihatkan, bila ditegur, tetap tidak mahu berubah, maka sudah tiba masanya bagi isteri untuk mempertimbangkan. Okay, meminta fasah kerana suaminya berterusan melakukan perkara bongkar. Okay, jadi dalam hal ini ada limitnya lah. Tetapi yang nak saya tekankan di sini, Allah mentakdirkan pada suami itu ada perkara yang dibenci oleh isteri. Allah mentakdirkan pada isteri itu perkara yang tidak disukai oleh suami. Kerana Allah melakukan sedemikian, Allah hendak menjadikan pada apa yang kamu benci itu kebaikan yang banyak. Ya, sila rujuk surah An-Nisa, ya, surah yang keempat ayat ke sembilan ya di rangkap yang terakhir itu. Oleh itu semua takdir Allah adalah baik. Antara takdir Allah itu ada yang baik seluruhnya dan ada yang buruk pada zahirnya, pada from our own observation from our own perspective nampak macam tak baik ya namun di sebalik itu yang dikehendaki oleh Allah tetap baik manusia yang sentiasa berhubung dengan Allah maknanya dia selalu mempertimbangkan selalu memikirkan apa yang berlaku kepadanya akan menyedari bahawa apa-apa keburukan yang ditakdirkan ke atas dirinya yang sebenarnya dikehendaki oleh Allah ialah kebaikan. Maka dengan itu dia akan berusaha menterjemah keburukan itu kepada kebaikan. Sebaliknya manusia yang lupa kepada Allah dia akan merungut, menyesal dan memberontak ke atas apa-apa keburukan yang ditakdirkan ke atasnya. Dia tidak akan uh, menterjemah kepada kebaikan, malah membiarkannya menjadi lebih buruk. Mana ya katakanlah saya ni membuat bisnes, okay, perniagaan. Lalu saya mengalami kerugian yang begitu dahsyat sampai kena tutup kedai, sampai habis muflis ke bankrupt ke apa ke. Jadi kalau kita, kalau saya berhubung dengan Allah, maknanya saya memikirkan ni kenapa Allah mentakdirkan saya sampai rugi macam ni. Hmm, mungkin sebab aku ni bila ada keuntungan sikit saja terus pergi beli kereta mewah ada keuntungan sikit je dia terus pergi beli jam tangan mahal katakan. Atau mungkin kerana um, hmm, aku sebelum ni bila berniaga aku banyak menipu customer. Kan? Kemudian hmm, inilah balasannya. Maka bila seseorang tu fikir dan dia tahu bahawa Allah mentakdirkan dia bankrupt, rugi habis-habisan supaya dia berubah. Sekarang ni I want to start a new business tapi I want to do it dengan cara yang betul, dengan cara yang halal, dengan cara yang kalau sudah sampai nisab kaulnya membayar zakat perniagaan dan sebagainya ya. jadi ini maksudnya seseorang itu apabila Allah takdirkan keburukan ke atas dirinya dia ada dua pilihan sama ada dia fikir kenapa Allah takdirkan perkara ni ke atas aku mesti ada sesuatu hikmah yang Allah ingin berikan kepada aku ataupun dia hmm memang teruk ah, aku ni belakok okay. jadi dia tidak belajar tidak mengambil kebaikan daripada sesuatu yang telah berlaku ke atasnya ya Okey, jadi seperti yang saya tulis di sini, sebaliknya manusia yang lupa kepada Allah, dia akan merungut, menyesal dan memberontak ke atas apa-apa keburukan yang ditakdirkan ke atasnya. Dia tidak akan menterjemahnya, menterjemahkannya kepada kebaikan, malah membiarkannya menjadi lebih buruk. Atas dasar inilah, orang yang tidak menterjemahkan takdir yang buruk menjadi baik, dia sendiri yang dipersalahkan bukan Allah sebab Allah apabila mentakdirkan sedemikian menginginkan kebaikan di sebaliknya tetapi orang itu yang tidak mampu menterjemahkan mengubah perkara itu menjadi perkara yang baik. Okey dan inilah yang dimasukkan oleh firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 79 surah An-Nisa ya. Ma asabaka min hasanatin famin Allah. وما اعصاك من سيئه فمن نفسك دي apa yang apa jua kebaikan yang engkau dapati, maka ia adalah daripada Allah. Dan apa jua bencana yang menimpamu, maka ia adalah dari kesalahan dirimu sendiri. Okay? Sebab dia sendiri yang melihat itu sebagai satu bencana, dia sendiri tidak dapat melihat apa hikmah di sebaliknya, maka menjadilah itu satu bencana yang kerana kesalahan dirinya sendiri. Demikian juga sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis kursi yang dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya hadis nombor 4674 yang bermaksud wahai hamba-hambaku sesungguhnya itu adalah perbuatan-perbuatan kalian yang aku perhitungkan dan aku sempurnakan balasannya kepada kalian. Oleh itu, sesiapa yang mendapati kebaikan, maka pujilah Allah. Sementara sesiapa yang mendapati selain itu, maka jangan mencela kecuali dirinya sendiri. Okay? Sebab semua yang berlaku ke atas kita ni, baik yang kita suka tak suka, di sisi Allah semuanya ada kebaikan. Kalau kita tak nampak kebaikan itu, berarti kita sendiri yang ada kelemahan untuk melihat perkara ini dengan wawasan, dengan pandangan yang lebih jauh. ya. Jadi inilah penjelasannya kenapa adanya takdir baik dan buruk. Secara ringkas, semua yang Allah takdirkan adalah baik. Cuma sebahagian daripadanya pada perspektif manusia, pada pandangan manusia ia adalah sesuatu keburukan. Namun meskipun sedemikian apa yang Allah kehendaki di sebalik keburukan itu ialah tetap kebaikan cuma kita yang perlu sedar bahawa apa yang Allah inginkan di sebaliknya adalah kebaikan maka hendaklah kita menjadikan sesuatu yang kita tak suka tu, takdir yang kita anggap buruk tu sebagai satu turning point untuk kita berubah ke arah kebaikan. Dia bukannya terus uh, merungut, memberontak, marah dan sebagainya. Ya, Baik, demikian bagi soalan yang ke-9. InsyaAllah kita jumpa lagi soalan ke-10. Saya akhiri dengan subhanakallahumma wabihamdika. Asyadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa tubuh ilaika. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته